terangkan 6 sebab kenapa bisnes Shaklee berbeza dengan bisnes lain dan sangat mudah. Jom. Yang pertama, tiada MOQ produk. Tiada syarat wajib anda nak ambil produk. Tak kira lah satu item ataupun package besar. Aduh! Harga pula hanya dua sahaja. Sama sahaja sama ada you dah lama join ataupun you baru sahaja join. Kita ada harga non-member ataupun yang member. Saya pilih yang member sebab lebih berbaloi. Yang ketiga adalah unlimited income daripada sekecil-kecil gaji hingga sebesar-besar gaji 6 angka. Dan slip gaji dalam Shaklee sah digunakan di semua bank. Yang keempat, kos pengeposan dimansuhkan kalau kita beli item lebih daripada RM300. Contohnya, 3 ton ESP pre-postage. Macam mana kalau berat item you 10 kilo? Ha, berat macam beras. Ya, kos pengeposan dimansuhkan. Yang kelima, downline boleh potong upline kalau upline you malas. Yang join lewat pun boleh beat income upline yang dah lama-lama join. Sebab Shaklee ni dia ikut usaha masing-masing dan bukannya seperti skim piramid. Dan yang keenam, begin with the end in mind. Bisnes Shaklee adalah bisnes yang boleh diwariskan kepada anak-anak kita. Kan sayang kan? Okay, itu sahaja 6 points kenapa you kena join bisnes Shaklee. Jadi itulah 6 points paling penting kenapa bisnes Shaklee berbeza dengan bisnes lain dan sangat mudah. Okay, jika ada pertanyaan boleh contact saya dekat nombor yang disediakan. Assalamualaikum.